Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih pengusia tetap. Pertamanya, saya nak minta speaker Melaka tarik balik cakap putri apa tadi? Ketik ke gedik ke tarik balik? Putri hari ini paling lekeh pun degree. Jangan cakap putri macam tu tak baik. Kami ni punya lah setia dengan parti. Macam tu je kena beli. Yang amat berhormat presiden, naik-naik presiden, ketua wanita, ketua pemuda, barisan MKT, serta perwakilan, dan semua yang melihat daripada online dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayahanda Presiden, hari ini putri nak cakap pasal dua perkara. Yang pertama tentang orang muda dan perempuan dan yang kedua adalah untuk parti kita yang kita sayangi. Ayahanda Presiden yang kami hormati, saya melihat daripada pagi dan semua wakil-wakil daripada negeri yang ada bila kita bercakap pasal 30% calon wanita ni ramai yang tak selesa ramai yang melontarkan ada yang kata 30% wanita 30% putri patut kami nak tang mana kalau pula 30% pula kepada pemuda habis kami ni macam mana tetapi di sini saya Putri nak jelaskan. 30% yang kami maksudkan bukanlah putri. Tak 30% wanita, 30% tetapi keseluruhannya. Keseluruhannya. Jadi ambillah 70% ni. 30% je kami minta. Bukan apa. Bukan pasal soal siapa senior. Untuk bercakap hal-hal wanita. Siapa nak cakap pasal hal wanita dalam parlimen? Siapa nak cakap hal-hal wanita di pingkat don? Takkan orang lelaki nak cakap pasal penyakit wanita? Itu yang kami mahu. Supaya kami ini tidak rasa tiada yang terbela. Kan orang kalau ikut kata speaker Melaka tadi, apa ni? Lelaki sangat memerlukan wanita Dan wanita juga memerlukan lelaki Untuk bersama dan menyokong boleh ke? Memang tak tepuk lah kalau buat ni kat ni. Kat ni pula tambah sekejap lagi. Dan... Apa dia? Orang Melaka. Satu lagi... Pembetulan serta agar suara wanita dan anak muda perempuan tidak lagi menjadi sekadar pelengkap tetapi sebahagian daripada arus perdana kepimpinan parti. Yang amat berhormat Datuk Seri ada benda dua penyakit yang saya nak kemukakan di sini. Pertama adalah penyakit orang muda yang kadang-kadang kita terlepas pandang dan mungkin ada di sekeliling kita. iaitu mental health dari segi orang muda. Mental health ni kalau dari segi kajian 4 daripada 10 orang muda mengalami masalah mental. Jadi mungkin inilah yang menjadi yang kadang-kadang kita tak tahu. Kadang-kadang kita tengok orang muda ni anxiety, sabar-sabar. Bukan itu itu adalah penyakit tu. Penyakit zaman sekarang kerana dengan penuh dunia digital ni. Inilah datang-datang penyakit yang kadang-kadang kita pun tak sedar. Di kalangan kita ni kalau statistik menunjukkan 4 daripada 10 bermakna kita dalam dewan ni pun tak tahu yang ada mungkin ada minor, ada teruk, ada dan sebagainya. Jadi benda-benda ni yang uh, antaranya yang putri minta di pihak yang Amat Berhormat Datuk Sri dan juga kepimpinan supaya dibangkitkan dalam kerajaan kerana kita adalah sebahagian kerajaan. Ini penting untuk generasi muda yang akan datang. Yang kedua adalah penyakit orang perempuan ni. HPV untuk wanita, pencegahan HPV. Dulu kalau zaman Barisan Nasional dulu, HPV ni kita boleh ambil di merata tempat. Tapi sekarang ni sedikit-sedikit mungkin secara terhad. Jadi minta pihak kerajaan perluaskan lagi HPV ini kerana vaksinasi ini, pendidikan HPV, letakkan satu standard yang menjadi satu dasar kepada kerajaan supaya lebih berdaya dan terlindung serta melindungi wanita dan ada kesedaran uh, tentang uh, penyakit wanita ini. Kalau kerajaan tak buat, siapa lagi nak buat? Kita berada dalam pentadbiran kita harus ada kuasa untuk melaksanakan. Ini mohon daripada kepimpinan untuk ambil perhatian. Dan yang kedua saya nak bercakap tentang parti kita. Menunduk kepala menghadap raja, bertentang muka menghadap kawan, bercekak pinggang menghadap musuh. Sidang perwakilan sekalian, survival amno perjuangan kita. Itulah tajuk ucapan dasar pergerakan puteri Malaysia pada tahun ini. Dan bagi usul yang puteri bangkitkan, tadi ada mungkin ada perwakilan yang dengar, ada yang tak dengar daripada wakil uh, pergerakan puteri yang bercakap sebelum rehat tadi. Itulah yang saya serahkanlah kepada pucuk pimpinan. Saya tak nak ulang benda tu. Cuma itulah suara kami yang dibawa daripada wakil daripada Sabah tu Memang itulah Cuma Tan Sri tadi kuat sangat mengusik dia Umi ni dia patah usik Usik sikit dia Dia lagi borak kalau orang Kelantan kata, -kata. ah, tu, maknanya ha. mesra Mesra, ha, mesra. eh? Ah, mesra Tan Sri nak awak menantu dah tadi? Dah, sajalah dah nak sambut lagu dia tu Saya pun dulu ada band tu, oh, Deep Tinker Chapter 1 tapi tak dan buka chapter tu dah tua wanti. tak kama. Amno adalah perjuangan survival kita bersama. Putri berpandangan bahawa perjuangan ini tidak boleh bersifat pasif. Kita boleh berkawan dengan sesiapa saja, bekerjasama dengan sesiapa pun, tetapi kita mesti memastikan Amno tidak telan dan tidak hilang dan tidak dipinggirkan. Putri juga berpandangan walaupun hari ini kita berada dalam kerajaan, apabila tiba pilihan raya negeri nanti, AMNO mesti bersedia untuk berjalan sendiri. Mungkin ada yang setuju, ada yang tak setuju. Tapi setuju ke? Ambil pengajaran daripada yang berlaku di Sabah. Jadikan PRN sebagai model yang jelas berprinsip dan berpaksikan kekuatan sendiri. Dan ini Alun nak baca sejarah lah sikit. Sejarah dulu 1946 telah membuktikan pada 80 tahun yang lalu kita berjaya menyatukan bangsa kita di bawah satu bumbung yang sama. Pada tahun 2026 ini dengan beraninya dalam dewan yang megah ini hari ini menyeru untuk orang Melayu bersatu. Kita perlu menyahut seluas-luasnya usaha penyatuan ini. Pendamaian politik harus dimulakan oleh AMNO. Puteri menyambut baik usaha penyatuan bangsa. Kita percaya negara ini memerlukan proses penyatuan semula yang jujur dan matang dalam penyatuan ini kami tahu mungkin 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 ada yang berat hati nak setuju tapi untuk putri pun bukanlah senang hati sangat kerana mantan ketua putri kami pun tak ada dekat sini dah tapi kami berbesar hati untuk pintu menerima kembali mereka yang ingin bersama namun ada beberapa perkara yang perlu kita ambil kira satu kita boleh bersama di pusat tetapi mungkin boleh menggunakan pendekatan yang lain di negeri mungkin ini boleh diadakan selepas ini Inilah yang dinamakan interaksi kuasa hari ini. Dua naratif parti mesti selari dengan pelaksanaan. Puteri berpandangan bahawa naratif yang dibina tidak boleh bercanggah dengan tindakan di lapangan. Kita bina naratif baru dan bentukkan kembali persepsi. Jika kita bawa naratif penyatuan dan pendamaian maka pendekatan politik yang dilaksanakan juga mencerminkan semangat tersebut bukan sebaliknya boleh ke para perwakilan hadirin yang saya hormati rumah ini rumah bangsa rumah hasil titik peluh bersama andai tak dijaga rumah ini akan goyah akan retak menanti belah Tiangnya perlu kita selenggara. Dindingnya perlu kita betulkan semula. Halaman ini kita perlu jaga agar rumah kita tak terus agar rumah kita akan terus kukuh selamanya insya-Allah. Bagi puteri penyatuan bangsa ini adalah satu perjalanan ataupun satu pengukuhan amno yang perlu kita Mungkin satu benda yang baru tetapi perlu kita belapang dada jika kita mahukan AMNO gemilang bersama. Dan sebagai penutup saya ada pantun untuk semua. Ini khusus kepada Yang Amat Berhormat Presiden dan juga MKT di atas ni. Cantik-cantik bunga sakura indah lagi bunga melati. Kami tunggu berita gembira dari MKT dan presiden parti. Potong buah durian Belanda tak habis makan simpan di peti. Walau taufan badai melanda putri tetap bersama parti. Asah pedang buat berlawan. Saat santai tetap tak lekang. Memang senang waktu berkawan. Jangan sampai bertikam belakang. Nasihat amanat lekat di hati. Buat temani saat gelita. Putri Amno setia pati zaman ini. Wabillahi taufiq dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.